Baik, untuk PBB. Siap. Gerak. Lencang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Hidup. Mulai. Satu, dua, tiga. Pada sang saka merah putih. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Henti. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lencang kanan. Gerak. Tegak.